pelamin yang cemerlang akan memberikan 99% kejituan dalam keputusan ujian pendengaran. MAE telah mengkaji selama setahun untuk mencari bahan tempatan yang bersesuaian untuk membina silent cabin yang terbaik. Silent cabin yang ditempah khas akan dibina dalam bilik yang sedia ada dan direka mengikut keperluan pelanggan. Reka bentuk dalamannya dilengkapi dengan papan berlubang dan mengandungi alat-alat teknikal yang bersesuaian untuk memastikan pencahayaan yang cukup serta sistem pengudaraan yang senyap. Saiz dan atenuasi yang diperlukan bagi silent cabin yang ditempah khas akan dibina oleh MAE mengikut spesifikasi yang ditentukan. Ia dilengkapi dengan penghawa dingin untuk keselesaan pesakit dan pakar audiologi semasa ujian pendengaran. Silent cabin kami adalah yang paling praktikal dan ekonomikal. Cabin berkualiti tinggi ini direka untuk memberi prestasi akustik yang cemerlang. Hello, my name is Muhammad Nur Hilmi Binti Hassan and I'm the clinical audiologist for Medel Electronics, including our Hear Life Center, which is our clinic for hearing and for our hearing implants. Yeah, actually we are the provider for the hearing implants made by Medel, and then we also supply hearing aids, and we do all of diagnosing, testing, assessments, including the rehabilitations in our clinics. Yeah. Most of the time I'm experiencing a lot of designs. I think when I see the design made by MAE, it's nice and it's within specifications. This is the requirement, so that is important. Okay. For an audiologist, I'm the one who using the products, which mean the rooms. We in our clinic here in Kuala Lumpur, we have two rooms, which is custom made by the Mutiara Acoustic, which is the bigger room and the smaller room. So both are, the design is quite nice, and both are in within specifications for this all the ambient noise reduction things. Yeah, and most of the time the measurement, there's no the measurement that we do, the assessment that we do for Pearson audiometry, for EABR, all those kind of things. There's no ambient noise in the room, so it's quite, yeah, within specifications. That doesn't affect our result on those kind of things. Yeah, actually, it's a requirement for an audiologist to measure the assessment result within the specifications. There's no interrupting in terms of the noise, in terms of the electrical noise, those kind of things. With this room that designed by the Mutiara Acoustic, the lighting is does not interfere the result of the measurements, and the noise is within specifications, which is below 20 dB, those kind of things. MAE memainkan peranan yang amat penting dalam industri pemuliharaan pendengaran di Malaysia. Silent cabin yang ditempah khas ini juga dipackage bersama dengan audiometer dan sistem analisis audiometrik. Sistem analisis audiometrik ini adalah reka ciptaan sendiri oleh MAE yang dikenali sebagai Mutiara Audiometric Analysis Software. Ia adalah yang terbaik di pasaran tempatan. Kejituannya yang hampir 99% juga boleh disimpan sebagai rujukan pada masa hadapan. Data yang disimpan akan membantu pelanggan atau pesakit untuk mengetahui tahap pendengaran umum mereka. Kami juga berasa bangga kerana ia adalah 100% perisian buatan Malaysia yang digunapakai oleh doktor-doktor, syarikat-syarikat ujian audiometrik bergerak dan universiti-universiti di Malaysia. I'm the manager of Mutiara Acoustic Equipment. This company was formed in 1992 by two young people who were energetic to help to test audiometric tests. They
by importing this silent cabin and audiometers from overseas, and it was very costly. They embarked into a research to make it locally using local material, and they came up with the first local silent cabin, 100% local material, in 1995, and sold it to Pantai Medical Center. After that successful job, they started doing more research to make the silent cabin much more better. Years after years, they have been doing this research, spending money, about 10% of the total profit on research. The present silent cabin shown to you is the last model with double wall and very quiet room that meets the local standards very well. MAE bukan sahaja telah membuktikan bahawa kita rakyat Malaysia juga boleh membina silent cabin yang tersendiri, tetapi juga pada harga yang lebih berpatutan berbanding cabin yang diimport. Selain dari memberikan yang terbaik untuk industri keselamatan dan kesihatan di Malaysia, MAE juga terlibat dalam tanggungjawab sosial korporat kerana MAE sentiasa menggalakkan pertumbuhan generasi muda. MAE telah menaja acara catur untuk sebuah syarikat yang sedang berkembang pesat, iaitu Chessmaster yang dimiliki oleh Encik Gengeswaran. Chessmaster tertumpu kepada didikan kanak-kanak dalam bidang permainan catur yang membantu perkembangan minda mereka. Di MAE, kami sentiasa membuat pembaharuan. Kami sentiasa menerokai perbatasan teknologi instrumentasi dan menyampaikan produk serta perkhidmatan yang berkualiti tinggi. MAE akan terus berkhidmat ke arah mencapai misinya.